Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wa wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amalak. Tuan Tuan Abu Qan, Rahimani wa rahimahumullah, Sinan Jemaah sekalian Yang Allah rahmati lagi Allah kasihi Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT Dapat kita berhimpun setelah kita selesai menggunakan salam subuh dan berjamaah pada ini kita akan uh, menyimpulkan dan kita akan bincang ada beberapa pengajaran dari surah al-mutaffifin. Insya-Allah kita akan kongsikan Sebutkan 23 pengajaran yang boleh kita keluarkan dari surah al-mutaffifin. Kalau ikutkan uh, lebih daripada 23 eh, ibrah ataupun faedah yang boleh kita dapati tapi saya ringkaskan uh, kerana uh, masa yang ada ini agak terhad okey di antara pengajaran uh, yang dapat kita ambil daripada surah Al-Mutasrifin bermula daripada ayat yang pertama apabila Allah Uh, memulakan surah ini dengan kalimah wailun iaitu kebinasaan uh, doa dari Allah Subhanahu wa taala ini adalah satu ancaman yang keras bagi sesiapa yang curang dalam timbangan dan juga sukatan bukan sekadar dalam timbangan dan sukatan dalam apa jua sudut jika ada penipuan jika ada khianat ia termasuk di dalam makna ayat yang pertama kalau ada kekurangan dari sudut hak seorang suami isteri seorang ibu ayah pekerja majikan dan sebagainya ia juga termasuk di dalam ayat yang pertama Pengajaran yang kedua daripada uh, ancaman yang keras ini memberi kepada kita panduan Islam adalah satu agama yang menitik beratkan hubungan sesama manusia. Allah jaga hak-hak manusia ini maka Allah menerangkan tentang keburukan bagi sesiapa yang cuba untuk menipu, berlaku curang dan sebagainya. Kemudian pengajaran yang ketiga, tapi saya tertulis nombor empat, bukan kerana nak membuat sesuatu penipuan, tapi saya tersalah tulis. Okey. Yang ketiga Daripada surah Al-Mutaffifin kita dapat mengetahui hari dibangkitkan manusia nanti adalah merupakan hari Yaummin Azim Azim hari yang sangat agung. Jadi kita semua pasti akan dibangkitkan oleh Allah selepas mati nanti jadi kita kena buat persiapan yang sebaik-baiknya kerana kita akan berada pada hari yang azim hari yang sangat agung pengajaran yang keempat hari kiamat nanti adalah merupakan hari yang kita semua akan berdiri di hadapan Allah Azza wa Jalla kita berdiri untuk tunggu dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala seperti mana ayat yang keenam ada perkataan yauma ya qumun nasu okay. kemudian uh, pelajaran ataupun teladan yang ke daripada ayat yang ke juga dapat kita keluarkan daripada potongan ayat li rabbil alamin menunjukkan Allah Subhanahu wa taala ini adalah satu-satunya pentadbir pengurus bagi sekalian alam sebab perkataan al-alami adalah sekalian alam jadi Rabbi iaitu dalam kalimah ini merujuk kepada pencipta, pemilik, pentadbir baik pelajaran yang berikutnya iaitu yang keenam semua orang tidak kira sama ada dia golongan fujau Dia golongan al-abur Sudah disediakan Satu tempat yang khusus Untuk diletakkan buku catatan amal selepas mati sama ada ia diletakkan di dalam sijin seperti mana ayat 7 ataupun diletakkan di dalam aliyin sebagaimana ayat yang ke-18 semoga Allah memerintahkan para malaikat rahman meletakkan buku amal kita di dalam aliyin kemudian pelajaran yang ke-7 Apabila catatan amal itu sudah pun diletakkan di tempat yang khas Maka catatan di dalam itu tidak akan lagi diubah Dipadam, ditambahkan, dikurangi ataupun dipindah Ini adalah berdasarkan keterangan ayat yang ke-9 Kita pun merukum ataupun pada ayat yang ke-20 kitabun marqum sama ada catatan itu dari bagi golongan al-fujur ataupun golongan al-adwa -al jadi kalau kita nak tambah pahala banyak di dalam buku tu masa hidup ni cepat-cepat kita buat amal soleh kalau kita nak pindah kalau ada dosa yang kita buat nak dipindah dengan kebaikan maka banyakkan istighfar bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla tetapi kalau dah mati sudah diletakkan di dalam lokasi yang ditentukan ia takkan lagi diubah kemudian pelajaran yang ke-8 okay, adalah orang yang dia mendustakan hari pembalasan amal menyebabkan dia tidak mempedulikan hari aman-aman itu dibanas maka orang yang seperti ini pasti akan mendapat kebinasaan sebagaimana ayat nomor 10 wa ilul yaum lil mukadzibin okay. pelajaran yang ke-9 yaitu orang yang tidak percaya hari pembalasan ini kesan buruk dia adalah mereka akan menjadi golongan pelampau mu'tadin afim, lagi banyak melakukan dosa, sebab apa? sebab dia tak fikirlah akhirat lah. maka apabila dia tak fikir, akhirat baik dibuat baik, buruk dibalas buruk, maka mereka tak pedulilah, sebab itu mereka sanggup menjadi golongan yang melampaui batas dan mereka sanggup menjadi orang yang tak fikir tentang bab dosa. Pelajaran yang ke-10 adalah dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia jika tidak dibersihkan ia maka akan menyebabkan pintu hati itu akan tertutup untuk menerima kebenaran wahyu. Ini dijelaskan pada ayat nomor yaitu di bawah kalimah potongan ayat ro na ala kulubihim. kemudian pengajaran yang ke-11 golongan fujjar yaitu orang yang banyak derhaka kepada Allah termasuklah orang-orang yang kafir mereka akan terhalang daripada dapat melihat Allah Subhanahu wa taala di akhir akhir ini berdasarkan ayat nomor 15 karena innahum 'arabbihim yawma idzil la mahjuu pelajaran yang ke-12 kalau kita lawan balik pelajaran yang yang tadi itu Maknanya kalau Al-Fujar tidak boleh melihat Allah Maka golongan Al-Abra Pastilah akan dapat melihat Allah Azza wa Jalla Berdasarkan juga ayat yang ke-23 Al-Arawiki Yanzurun Yang mereka duduk di atas pelamin-pelamin yang tinggi Mereka melihat Apa yang ada di dalam syurga Antaranya Salah satu maksudnya adalah melihat Allah Azza wa Jalla Baik, pelajaran yang ke-13. Orang yang dimasukkan ke dalam neraka Jahim, mereka akan melalui dua jenis azab. Azab yang pertama, azab yang berbentuk jasmani. Sebab al-Jahim tu merujuk kepada api yang sangat panas, ia akan membakar tubuh badan mereka. Dalam masa yang sama, mereka akan menghadapi tekanan perasaan. Seperti mana ayat nombor 17 apabila mereka ditorture mereka kata summa yuqalu hadzal ladzi kuntum bi tukathibun. Ah, mereka kata ah, inilah neraka yang dulu engkau tak percaya. Jadi dia semakin mengalami tekanan perasaan. Ah, orang masuk neraka dia akan mengalami dua perkara ini. Kita dah ceritakan yang mereka cuba nak minta keluar mereka mereka tak dapat nak azab apa itu semua akan berlaku bagi ahli neraka pelajaran yang ke golongan al-abrar ini sangat mulia sehingga kan Allah mengatakan uh, kitab catatan amal dia itu akan disaksikan oleh al-muqarrabun iaitu di kalangan makhluk-makhluk Allah yang mempunyai kedekatan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Pelajaran yang ke-15 Orang yang bahagia, yang gembira di alih akhirat Bahkan di dunia pun sebenarnya Kita boleh lihat pada wajah-wajah mereka Seperti ayat nombor 24 Ta'rifu fi wujuhihim na'u'atan na'im Pelajaran yang ke-16 Orang yang dimasukkan ke dalam syurga seperti golongan Al-Abrur, mereka akan dapat ni'mat yang terlalu banyak. Seperti mana ayat 22, Inna Al-Abrur lafi na'im. Perkataan na'im. Pelajaran yang ke-17, salah satu ni'mat di dalam syurga ini adalah ni'mat pada mata yang melihat. Seronok melihat di dalam syurga itu seperti mana ayat nombor 23 al-araqi yanhubu mereka duduk bersandar berseking ke mereka duduk bersila ke mereka berbaring ke mereka melihat semua benda yang ada di dalam syurga okey pelajaran yang ke-18 balasan yang Allah beri kepada orang di dalam syurga mengikut kadar iman dan amal seperti mana kita belajarkan Arab yang dicampur dengan air mata air tasnim ha, ini golongan siapa al muqarrabun seperti mana ayat nombor 28 siapa tu al muqarrabun orang yang bercepat cepat berlumba-lumba di dalam melakukan kebaikan masa dekat dunia kerja dia pulun untuk buat amal soleh tak cukup salat wajib dia tambah salat sunat. Tak cukup puasa wajib dia tambah dengan puasa sunat. Begitulah seterusnya. Kemudian pelajaran yang ke-19 kita dapat belajar rupa-rupanya sejak dari dulu lagi sudah ada persepsi yang negatif orang-orang kafir terhadap orang Islam. Sampai sekaranglah Apabila orang Islam mempertahankan negaranya Dia dituduh apa? Teroris Apa-apa pun orang Islam juga ia akan ditohmat ha, Itu yang wujudnya konsep Orang rasa Islam ini satu agama yang ganas dan sebagainya Jadi apa yang berlaku pada hari ini Telah berlaku pada zaman-zaman dahulu Termasuklah di zaman Nabi SAW seperti mana salah satu ayat yang ke 32 mereka mengatakan orang Islam ini lembong adalah orang yang sesat sebab itu kita tak terkejut kita tak rasa pelik apabila ada pandangan-pandangan seperti itu okay. kemudian pengajaran yang ke 20 daripada ayat yang ke 33 yang kita baca pada hari yang sebelumnya yang Allah Ta'ala kata Orang kafir ni Mereka ni sepatutnya Ambillah waktu Untuk taat pada Allah Bukan menyibukkan diri Tengok orang Islam Kutuk, kecam, perhatikan orang Islam Jadi pengajaran yang kita boleh ambil Daripada ayat itu ialah Larangan Menyibukkan diri Terhadap isu orang lain yang tak ada kaitan pun dengan dia. Tak ada kepentingan pun. Pun kadang-kadang ada orang ni dia ambil kira. Ha, yang ni kalau tak berkaitan tak perlu kita buang masa nak fikir. Ha, kita pun banyak benda kita nak buat. Dosa kita pun banyak. Aib kita pun banyak. Tetap. Tapi ada orang kerja dia suka menilai orang lain suka apa ni mencari kelemahan orang lain ini satu perbuatan yang dilakukan oleh orang-orang kafir sebelum ini jadi jangan tirulah perangai orang-orang yang tidak beriman baik pelajaran yang ke-21 Allah Taala sebut ingat lagi tak di hari akhirat orang beriman pula akan menggelakkan mentertawakan orang-orang kafir kenapa sebab dekat dunia mereka ditertawakan Di hari akhirat mereka pula akan mentertawakan Sebenarnya apa dapat kita belajar? Sebenarnya pelajarannya apa? Balasan di hari akhirat bersesuaian Dengan jenis aman yang dilakukan di dunia Jadi kalau tuan-tuan nak berehat sebenar-benarnya di dalam syurga Maka kenalah berpenat-penat dekat dunia itu dia panggil timbal balas nanti di hari akhirat Dan yang terakhir selama dah dengan yang terakhir Iaitu yang ke-22 Berdasarkan ayat yang terakhir Ayat 36 Kita dapat satu pelajaran Kebinasaan orang kafir di hari akhirat Ia adalah berdasarkan kepada Ka'ah ke disebabkan Allah Subhanahu Wa Taala sebab pada ayat ke-36 ada potongan ayat maka yafa'lun berdasarkan apa yang telah mereka buat jadi Allah Taala ni maha adil Allah tidak mengazab sesiapa yang tidak bersalah maka sesiapa yang Allah azab dia itu adalah selari bersesuaian dengan kesalahan yang dilakukan baik tuan-tuan dan puan, uh, cukuplah 22 pengajaran daripada surah al-muqaffifin jadi kita akan sambung esok insya-Allah dengan surah pencabut uh. Surah apa? Pencabut Bukan cabut lari Tapi Para malaikat Tadi kita akan tengok Macam mana malaikat merentak Nyawa manusia dengan keras Macam mana malaikat merentak Eh, malaikat mengeluarkan nyawa manusia Dalam keadaan yang lemah lembut Iaitu surah An-Nazi'an Terima kasih banyak-banyak kepada puan. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, hayyakumullah di atas pengibatan tuan-tuan dan -tuan puan. Semoga Allah mengampuni semua dosa kita. Semoga Allah membimbing kita menjadi golongan al amran Semoga Allah memberi cahaya dalam kehidupan kita dengan keberkatan Al-Quran. Semoga Allah menempatkan kita bersama di kalangan orang-orang yang soleh di hari akhirat nanti tuan-tuan dan puan -puan. Baik, kita sudahi dengan tasbih penghapus dosa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi